hacían de conforme. Untuk fungsi tetap, yang menang ialah Badruddin Tan Sri Badruddin bin Amiruddin sebagai fungsi tetap. Timbalan fungsi tetap, kita boleh announce kita dah ada, tapi ada lagi bahagian-bahagian belum melaporkan, maka kita tak dapat memberi kesahihan siapa menang timbalan fungsi tetap. Untuk Presiden, kita sahkan bahawa Datuk Seri Ahmad Zaid bin Hamidi telah mendapat kemenangan dan menjadi Presiden UMNO. Yang timbalan Presiden, Muhammad Datuk Seri Muhammad bin Haji Hassan. Untuk Naib Presiden, kita hanya boleh beri dua nama saja, kerana tempat ketiga ni dia masih lagi naik-naik dan jurangnya tak berapa jauh, maka ada lagi lebih kurang dalam 34 keputusan yang belum lagi kita sahkan. Jadi 34 keputusan ni masih ditunggu, jadi kita tak boleh announce yang nombor 3. Tapi yang menang sekarang ni, yang sahih menang, walaupun kalau 34 tu orang lain dapat, tidak akan menjejaskan keputusan. Maka kita boleh sahkan bahawa Naib Presiden yang pertama ialah Saudara Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob. Yang kedua, Datuk Seri Mahathir bin Khalid. Ini yang kita akan uji pada hari ini. Dan besok insyaAllah kita akan riliskan the whole results yang telah pun disahkan oleh wakil-wakil kita di tempat bahagian yang akan darah dapat diselesaikan pada malam ini. Dan besok kita akan keluarkan satu kenyataan pers memaklumkan yang 25 calon-calon yang telah menangani menduduki sebagai ahli majlis tertinggi yang apa jumlah undi yang diterima berapa berbanding calon yang lain? In what sense? Jumlah daripada bahagian ini berapa yang telah diterima oleh Presiden dan Naib Presiden ya? Tangkat ni yang kita sahkan jumlah bahagian yang telah beri undi, bukan kita kira satu bahagian, bahagian hanya satu. Kita tak kira undi. Jadi setakat ni 78 bahagian telah beri kepada Datuk Seri Ahmad Zaid. 78. Calon yang lain? Calon yang lain yang kedua, Saudara Zaid Khalid Jamaluddin 53. Tengku Razul Yamzah 28. Datuk Seri Mat Hassan 110, Anwar Musa terkait 47, Ismail Sabri 146, Mahathir Khalid 99, Datuk Badruddin Amiruddin 156.